இது ஃபர்ஸ்ட் மலேசியாவின் செய்திகள் உங்களுக்காக. Terkait dengan soal ini, yang lebih besar, kita lalui pendakwaan terpilih, penekanan, penyalahgunaan institusi yang menyebabkan kita tuntut reformasi ini. Sebab apa? Ini dah berjalan berdekad-dekad, puluhan tahun kerja macam ini. Kalau tanya saya, sudahlah, mari kita atur negara ini cara aman dan damai dan ikut keluhuran undang-undang dan menghentikan politik penyiksaan orang-orang yang tidak senang dengan kita. Bagi saya, enough of this malicious, not prosecution, persecution in any form. We have gone through more than 2 decades of this process. Some worse, some less. But the system, the rotten system remains. Sistem yang bobrok, yang zalim ini, yang kita tentang dari dulu, masih bertahan. Dan kita wajib bangkit, tolak sistem yang korup dan menindas ini. Jadi sebab itu kita lihat ini luas lagi. Bagi saya, walaupun orang kata sabar gitu, bukan. Saudara, yang kita nak tegakkan itu keadilan. Keadilan ini mesti lihat kepada fakta dan undang-undang. Dan ditegakkan dengan sikap sifat rahmah, compassion. Mesti ada. Karena kita ini, sebab itu dalam politik kita ada keadilan dan kemanusiaan. Ini yang hilang dalam negara kita. Kebencian kaum, kebencian agama. Sampai kes itu tak boleh dilihat cara rasional lagi dah. Kalau kes umpamanya terhadap orang lain, kita musuh kerana dianggap parti lain. Kalau kaum lain, dia begitu sekarang ini. Saudara, bagi saya, dalam keadaan marah bagaimanapun kita, saya masih mau menekankan, ini adalah waktu damai dan ketenangan bagi rakyat keseluruhannya. Permusuhan politik tidak harus terus tajam, atau ini disebut dalam keadaan permusuhan enmity and rancorous. Tak boleh lagi dah. Kerana sebaik kalau kita anggap politik ini permusuhan yang sengit, kebencian berterusan, ia akan menghilangkan kewarasan. Maka oleh yang demikian, saya ingin menggesa dan mengajak bukan saja parti keadilan, Pakatan Harapan, malah seluruh rakyat negara ini untuk menyatakan, mari kita bangunkan semula semangat baru negara kita, menghentikan permusuhan pribadi, permusuhan parti, permusuhan kaum, dan menegakkan keluhuran undang-undang dan membela nasib rakyat semua. Saya tahu ini cita-cita satu idealisme yang sukar diperolehi, tapi inilah arti hidup dan perjuangan, ya. Dan saya harap mesej ini sampai, ya. Saya tidak fikir negara harus dibebankan saban hari dengan begitu. Sampaikan orang yang berkuasa sekarang merasa cemas, besok kalau dia jatuh, dia pula masuk jail. Kemudian pilihan raya 2015, jatuh pula yang lain, masuk jail pula. Jadi masuk jail ataupun didakwa ini bukan lagi bersandarkan hukum, tetapi siapa menang dan siapa kalah. Saudara, negara ini harus diselamatkan. Lebih 6 dekad merdeka, harus lebih dewasa.
Jangan tajamkan lagi politik kaum dan politik agama, permusuhan. Jangan musnahkan institusi yang dibina landasan di negara kita ini. Dan oleh demikian, ia memerlukan kekuatan semangat. Ya. Kalau tidak, apa guna kita dalam politik ini? Ya. Untuk berkuasa, bila berkuasa, kaut harta dan tindas orang lain. Naik pula giliran orang lain. Berkuasa, kaut harta, tindas orang lain. Jadi ini bergulir di kalangan elit politik yang sama perangai bobrok begitu. Sebab itu saya katakan harus kita gilap semula idealisme ini. Negara hari ini dilanda suasana politik yang tidak menentu. Kalau orang anggap langkah Sheraton itu hebat, sudah hebatnya dengan 2/3 majority, tidak ada ketentuan, tidak ada harapan baru, tidak ada keyakinan pelabur, tidak ada dasar ekonomi yang jelas, tidak ada perbahasan di parlimen tentang rancangan ekonomi dan lain-lain dibincangkan, baru ada session setelah sekian lama. Memang dari segi politik itu amat meleset. Ekonomi, sudah tengok, lihat mana arah baru dia. Rundingan dengan kes Goldman Sachs tadi, Guan Eng mengepalai serangan tentang hal itu, dan memang jumlahnya sudah Wong Chen banyak menulis tentang hal yang sedemikian, yang menunjukkan bahawa kita mendapat suatu hasil yang sangat rendah berbanding dari keupayaan kita sesungguhnya. Sebab kewibawaan pimpinan tidak ada. Sebab terdesak untuk mencari penyelesaian. Dikaut apa saja yang ada. Dan ini yang menyebabkan kita kerugian. Dari segi sosio budaya, kita masih dihantui masalah-masalah kaum, agama. Padahal masalah kemiskinan dan kesenjangan kaya miskin itu tidak disebut. Yang disebut hanya sekarang ini usaha memulihkan kepentingan Bumi Putra. Kerana ini akan menarik janji mereka pada orang Melayu, kami akan bantu Bumi Melayu, maka kami akan bentuk satu apa disebut dalam majlis khas, majlis apa yang untuk bangunkan Bumi Putra. Jadi saya di parlimen saya tanya dulu, boleh buat majlis, tapi saya nak tanya dulu, sebelum majlis itu dibuat, tolong bagi tahu saham puluh bilion ringgit itu bagi kepada siapa dan mengapa boleh bocor dan hilang. Jawapan, kita sedang kaji dan teliti. Nak teliti apa? Orang yang pelahap tu geng kamu semua. Tak akan keluar hasilnya. Kalau bagi kepada persatuan atau syarikat-syarikat kecil, Bumi Putra, tak apa. Saya nak tahu Tun mana, Tan Sri mana, anak siapa, kroni siapa yang bolot puluhan bilion ringgit saham Bumi Putra. Dan bagaimana orang begitu boleh bicara soal Melayu dan Bumi Putra? Kerja kamu dalam kuasa dan pengaruh kuasa, bolot sebanyak mungkin. Itu pun masih ada yang cium tangan lagi, tak pakai bangang semua. Apa? Ya. Saudara kena faham. Sebab itu soalan pertama tidak dijawab. Soalan kedua, tanah rizab Melayu. Ya. Saya tak tanya saja fakta dia. Berapa banyak yang dijanjikan dalam perlembagaan dulu, berapa banyak yang terlepas, berapa banyak yang diganti. Tentu jawapan mereka ini urusan kerajaan negeri. Saya tahu. Tetapi saya nak tahu keadaannya sebelum dia membicara. Kerana bagi kita, pendekatan kita, walaupun kita sokong usaha nak tolong orang Melayu, tapi kita sokong tolong yang miskin. Supaya pendekatannya itu akan memberi manfaat kepada Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan yang miskin. Jadi pendekatan kita berbeza. Jadi kalau ada orang mengaku dirinya keadilan,
Berjuang 20 tahun, hal ini pun dia tak faham, memang wajar dia keluar cepat-cepat. Sebab kita kata pendekatan kita berbeza ni. Dari segi pendekatan kita. It's a policy issue. Ya, 20 tahun kita didik. Dan memang masalah. Saya sendiri hilang juga sedikit. Sokong orang Melayu yang ingat, Anwar ni, dia tak berjuang untuk orang Melayu, dia berjuang untuk rakyat Malaysia. Sebab dia kata, anak Melayu, anak saya, anak Cina, anak saya. Dia, macam mana anak Cina, anak dia pula? Okay. Dan yang lebih parah, sudah kalau tengok video klip, yang anak Melayu, anak saya tu dia hilangkan, jadi suruh Anwar, anak Cina, anak saya, anak India, anak saya, anak Iban, anak saya, anak Kadazan, anak saya. Jadi dia tanya, anak Melayu, anak siapa? Dia dah padam dah. Bahlulan. Jadi saudara, itu sebabnya mengapa kadang-kadang pertemuan-pertemuan begini penting.